Okay, this is the battle ID for today. So dah fasa ketiga dah. Bola lepas lepas lagi. Besok ada 3 second untuk display miss ataupun pop lah. Alright. Ada 3 peluangnya setiap miss ataupun pop. Okay. Ready, Sam? This is your tangannya. Go. Ready, Sam? 3, 2, 1, go. Lari berhenti kan. Tak aku macam ni atau nyari kau kuang aku. Kedua anak. Dia tekam ni. 3, 2, 1, go. Jawab, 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 jaw
Ready, set, 3, 2, 1, go! Ready, set, 3, 2, 1, go! Okay, masa ambil kelas kita tamat. Spin finish, 1-0. Second day. Ready, set, 3, 2, 1, go! This time, second. Tinggal satu nyawa. Ready, set, 3, 2, 1, go! Ready, set, 3, 2, 1, go! Team finish. 3-1. Okay, shuffle bay. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, first day. Mirror match. Mirror garo. Ada beza ni. Ini garo. Oh, sama. Aku ada stiker kuning. Ready, set, 3, 2, 1, go, shoot! Okay, this round, sila tamat. Mirror match. Ready, set, 3, 2, 1, go! Game is launched, dah tamat. Spin finish. Balat, bagi lagi. Pasal 4 je. Semua semua basah yang dia. Okay, good. Mana sama dan lo. Okay, alright. Ready, set, 3, 2, 1, go. Alright.
This one, atau misal dua kamar. Spin finish. Satu. Dan correct. Kosong. Okay. Second day. Ready, set, 3, 2, 1, go, shoot! Rasa Miss Lars sudah tamat. Push! Okay, spin finish. 1, 1. Jatuh di area yang merah 401. Ready, set, 3, 2, 1, go, shoot. Masa mislah. Okay, spin finish. 3-1. Second day. Okay, job B. Spin. Ready, set. 3-2-1. Go, shoot. Okay, masa mislah sudah tamat. Ready, set, 3, 2, 1, go, shoot! Okay, masa mislah sudah tamat. Okay,
teruskan pengajian kami itu. Kosong satu malam di sebelah kiri, kosong satu dua di sebelah kanan. Arena biru, arena biru. Finish. Empat dua. Next one. 0-0-5. Arena 014 versus 012. Dah siapa leh? Dah. Okay. Ready, set, 3, 2, 1, go. Masa telah tamat, masa buka slot-slot. Spin finish, 4-2. Teruskan pelan dari yang hijau, pelan yang kedelas. 017 di sebelah kiri, 016 di sebelah kanan. Area hijau dan yang hijau, 017 di sebelah kiri, 016 di sebelah kanan. Area yang hijau dan yang hijau, 016 Jangan ribet besok kan. Nampak je besok. Senang. Ready set? 3, 2, 1, go, shoot! Ada kabar di sebut.
Ready, set, 3, 2, 1, go, shoot! Thank you.
Atu, atu, atu. Tak ada sikit ni, Fortnite. 3, 2, 1. Lelek, lelek. Kodak Ronaldo dah. 3, 2, 1, go. Dah sini tempat yang dia tanya. Sini tempat. Halo. Okey, salam, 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 salam. Thank you.